tu saya dah tekan kosong, sepatutnya pihak mahkamah yang beritahu tindakan apa. Tapi di kes yang sudah gosen makan, dia ada semua IC, dia ada sama encik, memang tak ada persenaan dengan apa ke. Okey, nombor IC saya tak ada apa-apa tindakan. Nama apa tu? Nama dalam IC tu apa? Itu saya tak akan bagi tahu lebih lanjut. Kalau encik nak saya semak semuanya, itu nanti saya akan menghantarkan surat. Oh, iya ke? Ini dekat Perlis lah ni? Ya, betul. Oh, okey. Ni saya nak beritahu, bila-bila kalau nak tipu, jangan call pakai handphone. Lagi satu, jangan call waktu lunch. Mahkamah tak akan buat kerja waktu lunch. Kalau nak tipu, pakai nombor office 03 ke kan. You register dekat TM, lepas tu you tipu lah orang. Nak tipu pun bodoh. Nak tipu cerdik sikit lah. Kalau nak tipu, cerdik sikit. You call waktu pukul 3, pukul 4, you jangan call waktu lunch macam ni. Tak tahulah cik-cik yang telefon saya. Cik tadi terima panggilan dari pegawai korporator cik. Saya terima daripada voicemail. Cik terima itu. Apa? Putus-putuslah cik. Hello? Hello, ya. Ada dengar tak dia baca nombor sikit-sikit? Tak ada dengar apa, putus-putus. Sekarang ni? Okey, sekarang ni dengar. Sekarang ni saya nak buat pengesahan dengan nombor. Boleh saya dapatkan nombor kad pengenalan cik untuk saya masing-masing? Sebab cik panggil di mana cik? Boleh saya dapatkan nombor kad pengenalan cik? Tak boleh. Tak boleh tu macam mana saya nak buat saya makan ni cik? Kenapa cik ni boleh terima panggilan daripada pihak kami? Itu yang saya heran ni, macam mana saya boleh terima panggilan pada hari Sabtu daripada pejabat kerajaan, SPRN. Kita dari bahagian unit tahan. Pihak kami kerja cik, hari Sabtu cik. Oh, kerja. Kawan saya SPRN juga. Bahagian operasi. Dia bahagian mana? Kami sini bahagian unit tahan. Memang kami kerja, cik. Okey. Jadi saya tak boleh bagi nombor IC file saya pada orang yang saya tak kenal. Okey, kalau macam tu kita matikan saja ni, cik. Okey, cantik. Siapa yang call? Sekarang ni cik terima panggilan ke cik yang buat panggilan ke mahkamah ni? Oh, mahkamah. Ni panggilan pada mahkamah mana? Daripada mahkamah Melaka. Ada apa urusan ni buat panggilan ke sini? Oh, bukan saya yang call. Kamu yang call. Saya yang call? Haa. Saya kat sini pun terima panggilan. Oh, maknanya tak ada siapa yang call lah ni. Ada hantu call ke? Manalah saya tahu. Saya kat sini yang pun saya angkat lah. Cik, telefon sini ada apa ni? Saya pun tak tahu kenapa orang call saya. Saya angkat lah orang call saya. Ada orang call, cik. Dia call, dia suruh. Dia kata daripada pegawai. Ni, apa ni? Betul dia suruh tekan. Saya tekan lah. Okay, macam ni, cik. Siapa yang maklumkan pada cik tu? Operator ke pegawai daripada mahkamah sini? Saya tak tahulah. Saya rasa ni kot. Ada jin kot. Tiba-tiba dia call saya, dia bagi tahu. Dia cakap tiba-tiba dia daripada mahkamah kepala otak dia lah. Ni siapa ya? Telefon. Dia telefon. Dia suruh saya tekan nombor. Saya tekanlah nombor. Kenapa tu? Tak tahulah, gila kot orang tu. Dia orang ke jin dari cik? Saya pun confused macam mana. Saya pun tak tahulah. Mungkin orang tu bodoh kot. Yelah tu kot rasanya. Cik pun bodoh juga ke macam orang tu? Cik yang bodoh sama kat sini buat apa? Saya pula yang dibodohnya. Engkau dengan kawan-kawan sama bodoh kan? Cik yang bodohlah sambungkan ke sini buat apa? Tak, kenapa ni? Kenapa ada hal apa ni? Tiba-tiba cakap pasal bank ni kenapa? Pasal
Bank. Peguam, peguam kau, peguam mana? Peguam, sat mana peguam? Eh dah, tadi kau cakap peguam sekali lain pula. Siapa cakap peguam? Cik, saya sini cakap pejabat mahkamah. Oh, mahkamah tak ada peguam eh? Mahkamah yang mana ada peguam kat sini? Ah, betul bodoh betul lah. Betul lah peguam. Dah duduk mahkamah jadi peguam lah. Takkan jadi banduan pula. Peguam je, saya pasal tak habis bukan peguam. Alah, samalah. Ada peguam kan dekat mahkamah? Ada ke tidak dekat mahkamah peguam? Memanglah. Ah, bodoh ada pun. Cakaplah ada. Bodoh tak makan cakap nak bodoh-bodoh sikitlah yang. Memang bodohlah. Okey, sekarang ni cerita dah apa? Okey, okey. Mula balik. Apa? Nak cakap apa? Nak suruh transfer duit? Ha? Nak suruh transfer duit? Banyak sangat duit ke? Weh, banyak. Berapa banyak kau nak? Ha? Berapa banyak cik ada? Berapa banyak kau nak? Banyak cik ada. Saya tak dulu. Adalah RM10. RM10? Ha. Banyaknya. Eh, orang macam kau bagi RM1 pun terima. Ya ke? Miskin. Serius lah. Memang serius lah. Kalau saya derma kan sikit duit saya kat cik boleh ke RM10? Kesian. Kat situ nak makan pun tak boleh sempat tu beli. Derma lah. Alhamdulillah ada orang baik bagi-bagi buta ni rezeki murah. Yalah. Cepatlah. Aku bagi nombor akaun kau transfer. Cik dah lama buat kerja macam ni cik? Aku pula buat kerja macam ni. Engkau ke aku yang buat kerja menipu orang ni? Cik lah tipu saya. Aku tipu kau? Ayolah kelakarnya. Cik lah tipu saya. Habis tadi yang call aku tu so sambung dekat pegawai butuh tu apa? Eh, mana dah saya tahu cik. Okey, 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 okey. Okey, sekarang ni nak cerita apa? Okey, sekarang ni okey. Dah berapa pegawai ni? Peguam eh? Okey, peguam. Okey, kenapa? Bukan peguam. Cik ni kenapa? Cik pekak ke macam mana? Apa pegawai apa bank? Apa? Saya sendiri pejabat mahkamah. Mahkamah. Okey, betul kenapa? Nama saya Khairul. Nama cik kan? Saya tak tanya pun nama cik lagi. Tadi tanya nama. Bodoh betul lah kau ni. Bila masa saya tanya? Tak tanya juga. Itulah, kau orang ni bodoh nak menipu tak kerti. Cik tu dah lama buat kerja macam gini. Aku skamer tipu orang. Lawak lah korang ni. Okey, okay, cepatlah. Daripada peguam. Peguam lagi salah. Terdapat satu syarikat yang bernama Mahi antara Sembilan Rahat di Kuala Terengganu. Okay. Jadi kalau syarikat ini didaftarkan tanpa pengetahuan C dan digunakan oleh pihak ketiga, ini boleh melibatkan kegiatan jenayah yang boleh menjejaskan reputasi C sendiri dan akan mengganggu rutin harian C pada setiap hari. Cik faham ya? Dekat sini surat perintah pun dah nak buka puasa tepat pada pukul 4:30 petang hari ni cik. Jadi kat sini, dekat sini saya sarankan cik datang ke IPK Terengganu untuk buat satu laporan terlebih dahulu. Supaya pihak mahkamah boleh dapatkan salinan laporan cik daripada IPK Terengganu dengan segera. Sebab dekat sini pihak mahkamah perlukan salinan laporan tu untuk bantu cik tanggungkan surat perintah ni. Cik faham ya? Ni cik nama apa eh? Ya? Cik nama apa ni? Okey, nama saya Jamaluddin bin Jaafar, selaku pegawai perundangan daripada Mahkamah Majistret Kuala Terengganu. Lama dah buat kerja scam-scam macam ni? Ha? Lama dah ke buat kerja scammer macam ni? Buat kerja scammer? Ha. Okey, kat sini apa yang buktikan cik saya daripada pihak scammer? Cik, kat sini saya cuma menyampaikan apa yang tertera dalam sistem komputer mahkamah hari ni. Mahkamah tak pernah call lah cik. Dia akan hantar surat. Dia tak akan call, dia hantar surat. Okey, dekat sini untuk maklumat cik, pihak mahkamah dah hantar notis sebanyak 2 kali notis lamaran di alamat 987 Jalan Sultan Mahmud, Taman Koperasi 20400 Kuala Terengganu. Ini adalah alamat yang terakhir pihak mahkamah terima daripada pihak LHDN di atas nama cik. Tak payahlah cik, saya pun pergi LHDN. Alamat saya kat LHDN bukan alamat tu. Tak payahlah nak kelimpah berita. Cik bercakap dengan seorang skamer sekarang. Skamer lah ni. Apa yang membuktikan Encik saya ni skamer? Boleh Encik terangkan
Memang skamer lah, telefon-telefon macam ni, mahkamah lah apa semua, cakap ada tunggakan, lepas tu nanti kena bank in duit apa semua tu, macam tu lah. Bank in? Sekarang saya dah suruh cek bank in ke? Memanglah tak sampai part tu lagi, tapi saya dah tahu dah perjalanan dia. Dah tahu perjalanan, okey. Bila okey, dekat sini saya ada ke suruh cek bank in duit, saya suruh cek buat laporan tau. Suruh cek pergi balai, Saya dah pernah kena dah sebelum ni. Kata ada loan bank lah, tunggakan orang pakai nama saya buat loan, lepas tu kena pergi bank Kuala Terengganu lah, bank Kemaman lah apa semua, last lah tak ada apa pun. Bank Kemaman? Apa kena mengenai bank Kemaman dengan kes-kes sekarang ni? Saya cakap yang sebelum ni, ni dah banyak kali lah, kali ke berapa entah ni kau saya ni. Sudah-sudahlah tu, buatlah kerja halal tu. Buat kerja yang okay, mendatangkan rezeki. Macam mana cik boleh membuktikan yang saya ni skamer? Cuba saja terangkan pada saya. Saya tak boleh tutup dulu tanpa bukti je. Tak payahlah. Trik ni apa yang cakap. Benda dah lapor lah. Cari trik lain lah kalau nak tipu ni. Trik lapor? Sampai trik lapor kat sini? Cik ada kesini ni. Cik tuduh saya bukan-bukan kat sini. Cik dah bukti je. Masalah sekarang mahkamah tak adanya nak call-call. Dia orang banyak kes lagi. Dia akan apa-apa surat berdaftar. Kita terima, dia orang dapat rekod, kita terima surat tu. Ha, itu je. Tak adanya nak call-call ni. Sekarang urusan rasmi memang semua surat. Okey, dekat sini macam mana cik tahu mahkamah tak ada call orang cik? Memang dia tak call. Saya pun banyak member lah runner dekat mahkamah tu. Tak payah nak scam-scam lah. Aduh, saudara-saudara. Tak sangka lah. Nama Melayu tapi cari kerja, cari duit dengan cara-cara scam orang ni. Taubat-taubat lah tu. Okay, saya mengaku, saya scammer, okay. Okay, macam mana boleh? Memang selalu kena panggilan eh? Aduh, carilah kerja yang halal bang. Kita ni hidup tak lama bang. Okey cik. Tahu, okey bang. Saya ajar. Abang memang selalu kena panggilan macam ni bang. Kalau abang kena panggilan daripada mana ya? Fungsi sikit. Adalah tu. Tapi itulah memang. Memang. Apa dia? Dah kahwin ke belum ni? Dah bang. Oh memang kalau sara family memang duit macam ni ya? Eh tak lah. Yang ni bukan saya bagi dengan family. Oh. Saya baru first time join. First time join, cuba. Lepas tu dah ada yang berjaya dah? Ke tak ada lagi? Dah ada lah, tapi susah lah, susah. Kerja dia memang susah. Dia pressurekan otak. Susah kan, itulah. Carilah kerja-kerja yang otak kita. Kerja yang benda ni lah, benda ni saya baru first time pergi. Lepas tu saya nak stop lah ni. Memang nak cuba, niat dia. Itulah nasihat saya, berhentilah cari kerja yang elok. InsyaAllah Allah tolong kalau kita nak buat benda baik. Lepas tu tiap-tiap hari baca surah Al-Waqi'ah tu, InsyaAllah memang murah rezeki. Dua benda je. Baca surah Al-Waqi'ah dengan istighfar setiap masa, memang dipermudahkan rezeki. Surah apa? Baca kat sini bang. Surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah. W-A-Q-I-A-H. W-A-Q-I-A-H. Waqi'ah. Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah tadi. Yang ini je. Amalkan ayat ni. Itu dengan beristighfar lah. Istighfar setiap masa. Okey lah, baiklah. Terima kasih nasihat. Boleh dah tu. Stop. Susah lah saya dah berdebat dengan abang. Cari rezeki yang halal bang. Betul bang. Kita hidup tak lama bang. Yalah. Kita pun nak sara keluarga mesti. Orang kata rezeki yang baik kan. Rezeki halal. Sebab nanti kalau rezeki tak elok, nanti mulalah anak perangai tak elok. Keluarga pun tak ada kebahagiaan lah, macam tu lah. Betul. Kalau sini pun saya duduk sini pun aduh, pening lah. Otak kena tekan dia ni. Tak apa bang, insyaAllah. Allah memudahkan kalau kita nak buat benda baik ni. Ya, betul. Terima kasih bang, nasihat tu. Okay, baik.
Ya, last nama abang apa? Apa? Nama abang apa? Tadi nama lain, ni nama lain pula. Itu nama lain, sekarang saya bagi tahu nama betul. Dalam doa saya, insyaAllah sama-sama kita berubah. Oh, ya. Terima kasih, Pak. Okey, baik-baik. Okey, Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya, Bang. Ya, sama-sama.